Dua rakaman video termasuk satu rakaman dashcam sebuah lori yang terlibat dalam insiden di Jalan Kuantan Segamat berhampiran ladang Bebar Muazzam Shah viral di media sosial. Walau bagaimanapun, setakat ini masih belum ada maklumat penuh mengenai insiden termasuklah keadaan mangsa yang terlibat. SMS pun dah. Baru dah. Oh, bos tu siapa? Tak boleh. Ini nak tengok orang insiden. Apa yang makan ni?